Tayuk, Tizi balik pintu bilik mandi. Imran, kamu dengan siapa di dalam tuh? Saya terdengar bunyi air dari celah pintu bilik mandi, dan saya dengar dengan jelas. Bunyi tawa dua orang, mustahil Imran seorang diri. Ketika itu, saya nampak dua bayang-bayang di bawah celah pintu. Dan, anak perempuan saya tiada di rumah pada hari itu. Tekan butang langgan, dan saya akan ceritakan kisah yang menyentuh perasaan bersama tuah keemasan. Kisah bermula. Nama saya Puan Fauziah. Umur saya 58 tahun dan sekarang saya tinggal bersama anak perempuan saya, Sofia, dan menantu saya, Imran. Suami saya meninggal dunia 10 tahun lalu dalam satu kemalangan jalan raya, dan sejak itu, hidup saya hanya untuk Sofia. Syukurlah, Sofia membesar menjadi seorang anak yang baik. Dia lulus dari universiti yang bagus, bekerja di syarikat yang baik, dan membawa pulang seorang lelaki yang tidak kurang hebatnya. Lelaki itu ialah menantu saya, Imran. Pada mulanya, saya sangat bersyukur. Ada orang yang begitu menjaga dan menyayangi anak perempuan saya. Tetapi, sejak suatu masa, saya mula rasa sesuatu yang aneh. Imran hanya akan mandi apabila Sofia tiada di rumah. Lebih tepat lagi, setiap kali Sofia tiada di rumah pada waktu malam, dia pasti akan masuk ke bilik mandi pada waktu yang sama, dan dia akan berada di dalam untuk tempoh yang sangat lama. Saya rasa itu bukan sekadar mandi biasa. Corak yang tetap dan berulang, waktu yang tepat, dan tempoh yang terlalu lama. Malah, kadang-kadang saya terdengar bunyi tawa dari dalam. Pada mulanya, saya pikir mungkin saya terlalu sensitif. Namun apabila keadaan ini berulang kali terjadi, saya tidak dapat menahannya lagi. Kira-kira sebulan yang lalu, hari itu Sofia kerja lebih masa. Selepas makan malam dan mengemas, Imran masuk ke bilik mandi. Dia tidak keluar lebih dari 40 menit. Tanpa sadar, saya berjalan ke depan pintu bilik mandi. Saya melekapkan telinga, dan di sebalik bunyi uap air, saya terdengar suara seperti ini. Sikit lagi, tak apa, sekejap jeni. Itu suara Imran, tetapi nadanya seperti sedang memujuk seseorang. Terlalu aneh untuk dianggap sebagai bercakap seorang diri. Sejak hari itu, saya terus memerhatikannya. Setiap kali sama. Setiap kali anak saya tiada, Imran akan masuk ke bilik mandi, pintu dikunci, masanya semakin lama, dan malam ini, akhirnya saya mengintai dari celah pintu. Di koridor yang gelap, saya duduk perlahan-lahan di atas lantai dan menelengkan kepala sedikit. Di dalam, ada dua bayang-bayang. Imran, dan seseorang yang berambut panjang. Nafas saya terasa sesak. Saya menekup mulut dan coba berdiri dengan berhati-hati. Tetapi tiba-tiba saya terdengar bunyi seseorang mendekati pintu dari dalam. Ketika itulah, saya nampak wajah Imran melalui celah pintu. Dia memandang saya dan tersenyum. "Mak, belum tidur lagi?" Sejak malam itu, saya tidak dapat tidur lena. Wajah Imran yang tersenyum terus terbayang di pikiran saya. Senyuman itu bukan senyuman biasa. Ia seperti senyuman seseorang yang mengetahui sesuatu, seolah-olah sedang menguji saya. Keesokan paginya, di meja makan, Imran menyapa saya seperti tiada apa-apa yang berlaku. "Mak, semalam saya mandi, ada ganggu make? Manalah tahu bunyi air kuat sangat." Saya tergamam sambil memegang sudu. "Tak adalah, oke je," saya coba menjawab, tetapi hati saya sangat resah. Sejak hari itu, saya mula memerhati Imran. Seperti menyelesaikan sebuah teka-teki. Waktu dia ke bilik mandi, masa dia keluar, sama ada ia bertindih dengan hari ketiadaan Sofia, malah apa yang Imran makan. Dan ada satu lagi perkara aneh. Sebelum masuk ke bilik mandi, dia selalu membuat panggilan telepon di ruang tamu. Panggilan yang singkat dan senyap, kepada seseorang. "Ya, hari ini boleh. Tunggu sekejap, ikut masa. Kali ini aku akan tunjukkan betul-betul." Suaranya jelas menyembunyikan niat tertentu. Jadi, saya membuat keputusan. Perakam suara. Perakam suara digital kecil yang saya belikan untuk Sofia semasa dia belajar untuk MIUT di sekolah menengah dulu. Saya mengeluarkannya dari laci. Saya sorokannya di bawah pasu bunga berhampiran bilik mandi. Dan saya menunggu hari itu tiba lagi. Beberapa hari kemudian, Sofia perlu menghadiri bengkel kerja selama 2 hari 1 malam. Imran pulang dari kerja seperti biasa. "Mak, hari ini saya penat sikit, jadi saya nak mandi awal dan terus tidur." Mendengar kata-katanya, jantung saya mula berdegup kencang. Selepas Imran masuk ke bilik mandi, saya membuka komputer riba yang disambungkan dengan perakam suara di dalam bilik saya.
Pada mulanya, hanya bunyi air. Kemudian, saya terdengar bunyi tawa, bukan tawa Imran sahaja, tetapi tawa lain. Dan suara Imran, "Hari ini pun awak datang, ya?" Tanpa awak, saya rasa macam tak boleh hidup. Ketika itu, terdengar bunyi sesuatu mengetuk pintu bilik mandi, dan suara perempuan yang sangat perlahan. Saya pun rindu. Nafas saya terhenti. Pada saat itu, pintu bilik saya berkeriut terbuka. Malam itu, saya mendengar rakaman itu berulang kali. Bunyi air, bunyi tawa, dan suara perempuan, semuanya direkam dengan jelas. Dan suara Imran yang jelas kedengaran. Kali ini aku akan tunjukkan betul-betul. Ayat itu tidak hilang dari pikiran saya. Keesokan paginya, saya sengaja mengeluarkan perakam suara di hadapan Imran. Dia tersenyum acuh tak acuh dan berkata, "Mak, ini yang lama Mak guna dulu, kan? Tiba-tiba ada apa-apa ke? Saja nak kemas-kemas barang lama, mengimbau kenangan." Mendengar jawaban saya, Imran tersenyum sinis dan masuk ke biliknya. Riak wajahnya seolah-olah memberitahu saya bahwa dia tahu. Petang itu, saya senyap-senyap memesan kamera pengintip kalis air secara dalam talian. Saya pikir, kini saya perlu melihatnya dengan mata saya sendiri. Beberapa hari kemudian, Sofia pergi ke negeri lain untuk menghadiri kenduri kawin kawannya, dan Imran berkata, dia akan pulang awal sedikit seperti biasa. Malam itu, saya memasang kamera pengintip di kipas pengudaraan di atas bilik mandi. Keesokan subuhnya, saya memeriksa video itu. Di sebalik uap air, saya nampak susuk tubuh Imran, dan satu lagi lembaga tertangkap kamera. Rambut panjang, kulit putih, muncul dan hilang seperti hantu. Perempuan itu mendekati Imran dan memeluknya. Imran mengusap bahunya dan berkata, "Semuanya akan berakhir tak lama lagi, sabar sikit lagi." Ketika itu, tatu di lengan Imran tertangkap pada skrin. Tatu salib yang halus, saya hampir tidak dapat bernafas. Tatu itu, 10 tahun lalu, lelaki yang pernah saya cintai sekejap, Hairul, juga mempunyai tatu yang sama di lengannya. Tak mungkin, kan? Pada saat itu, Imran memandang tepat ke arah kamera dan berkata, "Mak dah nampak, ini baru permulaan." Saya terus menutup komputer riba dan terduduk di atas lantai. Tiba-tiba, kedengaran bunyi pintu depan dibuka. Sofia pulang lebih awal dari yang dijangka. "Mak, Sofia dah balik." Saya kelam kabut menolak komputer riba ke bawah katil. Jantung saya berdegup seperti mahu pecah. Sofia menutup pintu depan dan masuk ke dalam. Saya coba berlagak tenang, seolah-olah tiada apa yang berlaku, dan berjalan ke dapur. Walaupun tangan saya tidak memegang apa-apa, saya membuka dan menutup pintu peti sejuk untuk menyembunyikan kegelisahan saya. "Mak, saya nak mandi sekejap ya, penat sangat rasa." Mendengar Sofia masuk ke bilik mandi, saya kembali ke bilik. Komputer riba masih di bawah katil, dan video itu belum saya tutup. Tetapi di dalam kepala saya, bayangan wanita itu dan kata-kata Imran berulang kali terngiang. "Mak dah nampak, ini baru permulaan. Apa yang akan bermula?" Malam itu, saya langsung tidak dapat tidur. Akhirnya, saya membuka sebuah laci lama. Di dalamnya terdapat gambar-gambar lama, dan di antara gambar itu, ada gambar lelaki itu, Hairul. Baju teh hitam lengan pendek, lengan yang kurus dan panjang dengan tatu salib. Sama seperti tatu di lengan Imran. Tiba-tiba, saya rasa seram sejuk. Tak mungkin, tetapi satu pemikiran tidak mau hilang dari kepala saya. Mungkinkah Imran anak kepada Hairul? Saya tidak mau percaya, tetapi perlahan-lahan semua kepingan teka-teki mula bercantum. Jika begitu, semua ini adalah satu rancangan balas dendam. Malam itu, saya akhirnya mengeluarkan telepon dan mencari senarai kenalan lama. "Yusof, sahabat karib Hairul." Saya menekan nomor itu. "Halo," suara yang serak dan garau kedengaran. "Assalamualaikum, Encik Yusof ke? Saya Fauziah, dulu, kawan Hairul." Talian senyap seketika, kemudian suara yang tertahan menyusul. "Tolong jangan sebut nama tu lagi, dia tak mati." Saya hampir terlepas telepon. "Apa? Hairul masih hidup?" "Ya, dia masih hidup, cuma, dia bukan lagi orang yang sama." Mendengar kata-kata itu, seluruh badan saya kaku. Jika Hairul masih hidup, dan Imran adalah anaknya, kini saya paham apa yang sedang berlaku di rumah kami. Sejak hari itu, setiap hari saya lalui seperti berjalan di atas ais yang nipis. Imran masih baik dan sopan, tetapi saya sentiasa merasakan ada emosi lain yang tersembunyi di sebaliknya. Kata-kata Encik Yusof terus terngiang. "Dia tak mati,
Kata-kata itu membangkitkan semula kenangan yang telah saya kuburkan. Pertengkaran terakhir saya dengan Hairul, dan hari dia menghilangkan diri. Jika dia benar-benar masih hidup, dan Imran adalah anaknya, ini bukan lagi soal curang atau hubungan luar nikah. Ini mungkin sebuah drama balas dendam yang dirancang dengan teliti. Malam itu, saya senyap-senyap masuk ke bilik Imran. Sofia sedang dalam urusan kerja luar, dan Imran berada di tingkat bawah sedang bercakap di telepon. Laci meja, laci almari, katil. Kemudian, di dalam poket kot Imran, saya menemui sehelai nota kecil. Tertulis tarikh, masa, dan satu alamat. Tanah perkuburan keluarga, Blok B, 13-8 Oktober, tengah malam. Tarikh itu adalah esok. Jantung saya terasa luruh. Hari Hairul dilaporkan mati juga pada 8 Oktober. Tengah malam keesokannya, saya menuju ke alamat itu. Malam yang sunyi, tanah perkuburan yang lengang. Hanya cahaya bulan yang samar-samar menerangi batu nisan. Dan di sana, di Blok B, 13, dari jauh saya nampak Imran berpakaian serba hitam, berdiri di hadapan sebuah kubur. Dia mengeluarkan sesuatu dan meletakkannya dengan cermat di atas tanah. Sebuah bingkai gambar kecil. Saya memerhati dari jauh, kemudian mendekatinya perlahan-lahan. Imran tidak terkejut melihat saya. Malah, dia berkata dengan tenang, "Mak pun dah sampai." Sekarang Mak dah ingat siapa yang pernah terbaring di sini? Saya terdiam di hadapannya. Di dalam bingkai gambar itu, ada gambar lama saya bersama Hairul. Dan di bawah gambar itu, tertulis, "Sekarang giliran awak." Saya merenung lama meses yang ditinggalkan oleh Imran. "Sekarang giliran awak." Tulisan itu menggunakan dakwat merah, seolah-olah ditulis dengan darah, dan cukup untuk membuat hujung jari saya yang menggigil terasa seram sejuk. "Imran, apa semua nih?" Saya bertanya dengan suara bergetar, tetapi Imran tetap tenang. "Ini baru permulaan, Mak. Mak mungkin tak tahu langsung macam mana keluarga kami hancur." Mendengar kata-kata itu, pikiran saya menjadi jelas. "Keluarga? Apa maksud kamu? Kamu cakap tentang apa?" Imran memandang kubur itu dengan senyap dan berkata, "Mak betul-betul tak ingat siapa yang dikuburkan di sini, kebenaran yang Mak sendiri pilih untuk kuburkan." Saya tidak dapat percaya. Perlahan-lahan, kenangan pertengkaran terakhir saya dengan Hairul dan hari itu mula kabur-kabur muncul semula. Hari dia hilang, saya telah meminta untuk putus hubungan, dan dia pergi dengan penuh kemarahan. Beberapa hari kemudian, laporan orang hilang dibuat dan kes itu ditutup sebagai kematian akibat kemalangan. Pikiran bahwa semua itu mungkin telah dirancang oleh seseorang melintas di kepala saya. Imran tersenyum seolah-olah dapat membaca pikiran saya. "Sekarang Mak dah mulai ingat sikit-sikit kan? Ini belum berakhir. Seterusnya, giliran ibu saya pula." Mendengar itu, saya terasa sesak nafas. "Imran, tolonglah. Saya tak tahu apa yang saya dah buat, tapi tolong hentikan. Tolong jangan buat begini." Dia menggelengkan kepalanya perlahan dan berkata buat kali terakhir, "Mak, sekarang pilihlah. Sama ada dedahkan kebenaran, atau hancur bersamanya." Dengan itu, Imran hilang ditelan kabus malam. Saya berdiri lama di hadapan kubur itu, kemudian mengeluarkan telepon dan menelepon Sofia. "Halo, Mak." Sebaik sahaja mendengar suara ceria Sofia, air mata saya terus mengalir. "Sofia, jangan sesekali tinggal seorang diri. Faham, jangan sesekali berdua dengan Imran." "Kenapa, Mak? Ada apa-apa jadi ke?" Saya kehilangan kata-kata, tetapi pikiran saya hanya satu. Saya perlu hentikan semua ini sebelum terlambat. Keesokan paginya, saya bangun lebih awal dari biasa. Semalaman saya tidak dapat tidur, dan kata-kata Imran terus terngiang di telinga saya. Seterusnya, giliran ibu saya pula. Ayat itu tidak mahu hilang dari pikiran saya. Saya menyediakan sarapan lebih awal daripada Imran sambil mundar-mandir di ruang tamu. Tidak lama kemudian, Imran menuruni tangga. Seperti biasa, pakaiannya kemas dan senyumannya lembut. "Mak, awal bangun hari ini. Hari ini tak boleh tidur pula." Saya coba memaksakan senyuman, tetapi hati saya cemas. "Sofia masih tidur?" Imran mengangguk dan duduk di meja makan. "Ya, nampaknya semalam dia penat sangat, tidur lena. Nasib baik hari ini dia cuti." Kata-kata itu membuat saya lebih resah. Sofia dan Imran berdua di rumah, ini adalah situasi yang paling saya ingin elakkan. Tiba-tiba, Imran meletakkan sudu dan garpunya dan memandang tepat ke arah saya. "Mak, hari ini saya nak pergi jenguk ibu saya."
Mendengar itu, jantung saya terasa luruh. Ibu kamu? Ya, rasanya dah lama tak jumpa dia. Mak pun ikutlah sekali. Mesti dia gembira. Saya menyembunyikan rasa cemas dan bertanya, ibu kamu, bukankah dulu saya dengar dah meninggal? Imran tersenyum perlahan dan berkata, tak. Itu cuma cerita yang semua orang diharapkan untuk percaya. Saya tidak dapat berkata apa-apa. Saya faham betul apa rasanya sesak nafas. Petang itu, saya menaiki kereta Imran menuju ke pinggir sebuah pekan yang asing. Jalan semakin sempit, dan di sekeliling hanya ada bangunan-bangunan yang kelihatan seperti rumah usang. Kereta berhenti di hadapan sebuah rumah banglo lama. Imran berdiri di hadapan pintu dan berkata dengan senyap, disinilah tempatnya. Ibu saya sudah lama menunggu di sini. Kemudian, dia perlahan-lahan membuka pintu. Tiada sesiapa di dalam. Ruang tamu yang kosong, perabot usang, dan di satu sudut dinding, tergantung sebuah gambar keluarga lama. Imran memandang gambar itu dan berkata, dia pernah berada di sini, tapi sekarang dah tiada. Dan puncanya adalah Mak. Saya terkejut dan berundur ke belakang. Apa maksud kamu? Kenapa saya pula? Imran berpaling dan memandang saya tajam. Ibu saya adalah ibu kandung Khairul, dan satu panggilan telepon yang Mak buat pada hari itu telah mengubah segalanya. Mendengar kata-kata itu, pikiran saya menjadi kosong. Selama ini saya tidak tahu. Saya benar-benar tidak tahu apa-apa. Imran berkata buat kali terakhir, mata tahu tuh tak penting, sebab dah terlalu banyak perkara yang berlalu. Saya memandang kosong ke arah gambar lama itu. Wanita di dalam gambar itu sangat mirip dengan Khairul. Pandangan matanya, senyumannya. Jika benar dia ibu Khairul seperti yang dikatakan Imran, maka panggilan telepon yang saya buat kepada polis pada hari itu, ada seorang lelaki sedang menjerit-jerit di depan rumah saya. Nampak macam bahaya. Saya kini sadar, lelaki itu adalah Khairul. Imran memandang keluar tingkap dan berkata perlahan, dengan panggilan itu, polis datang, dan ibu saya dibawa pergi pada hari itu. Ibu yang lemah jantung akhirnya. Suaranya tergetar seketika, dan saya tidak dapat berkata apa-apa. Saya membesar dengan mendengar cerita itu. Kekasih Khairul yang membuat laporan, dan disebabkan itu, ibu saya meninggal dunia. Imran, saya betul-betul tak tahu itu dia. Saya tak sangka ia akan jadi begitu pada keluarga kamu. Perkataan tak sangka tak boleh memadamkan segalanya, Mak. Kata-kata itu menusuk hati saya seperti pisau. Kemudian, Imran berjalan ke arah sebuah almari dan mengeluarkan sebuah kotak kecil. Di dalamnya ada surat-surat lama, dan dia menghulurkan salah satu daripadanya kepada saya. Ini surat terakhir yang ibu tulis. Bacalah. Dengan tangan yang menggeletar, saya membuka surat itu. Aku tidak dapat melindungi anakku. Bagaimana agaknya kehidupan yang akan dia lalui nanti? Sekarang sudah terlambat. Wanita itu mungkin tidak tahu apa-apa, tetapi tidak tahu bukan bermakna tidak bersalah. Membaca surat itu, saya tidak dapat menahan air mata. Kebenaran yang selama ini saya abaikan. Hari Khairul hilang. Penderitaan yang dialami ibunya, dan masa yang telah dilalui oleh Imran. Imran, kamu boleh benci saya, tapi tolong, jangan sentuh Sofia. Tolonglah, cuma Sofia. Mendengar itu, riak wajah Imran buat pertama kalinya menjadi tegang. Sofia adalah satu-satunya orang yang saya lindungi selama ini. Tapi Mak yang telah menarik dia masuk ke dalam semua ini. Bukan, Sofia tak bersalah. Kalau begitu, buktikan. Imran meletakkan sekeping gambar di tangan saya. Di dalamnya, ada gambar Sofia bersama seorang lelaki yang tidak dikenali. Mak kenal siapa lelaki ini? Orang yang sedang mengekori Sofia sekarang. Saya rasa seperti tidak dapat bernafas. Imran menambah dengan perlahan, sekarang, giliran Mak untuk melindungi Sofia. Karena saya perlu selesaikan dendam saya. Di dalam gambar yang diberikan Imran, Sofia berada di hadapan sebuah kafe bersama seorang lelaki asing. Wajah lelaki itu terlindung oleh topi, tetapi riak wajahnya kelihatan biasa. Siapa lelaki ini? Saya bertanya. Imran menjawab ringkas, dia Abang Khairul, pacik saya. Seketika, nafas saya terasa sesak. Saya langsung tidak tahu Khairul mempunyai abang. Dia sedang menjejaki Sofia. Alasannya mudah, kalau Mak nak lindungi Sofia, sekarang Mak kena bertindak sendiri. Saya tidak dapat bertanya lebih lanjut, pikiran saya kosong, dan jantung saya berdegup kencang. Malam itu, setelah pulang ke rumah, saya berdiri lama di hadapan pintu bilik Sofia. Apabila saya membuka pintu dan masuk, anak saya tersenyum seperti biasa dan berkata, Mak, ada apa? Muka nampak tak sihat lagi.
Saya teragak-agak, kemudian bertanya dengan berhati-hati, "Sofia, sejak kebelakangan nih, ada tak rasa macam ada orang ikut?" "Hah, tak adalah." "Kenapa?" "Mungkin mak risau tak tentu pasal, tapi tolong berhati-hati ya." Sofia memandang saya dengan pelik tetapi mengangguk faham. Malam itu, saya mengeluarkan telepon dan menelepon Yusuf sekali lagi. "Encik Yusuf, tolong saya. Ini bukan lagi perkara yang boleh saya tangani seorang diri." Yusuf terdiam seketika, kemudian menjawab, "Puan masih ingat saya kata Hairul masih hidup, kan? Ada sebab kenapa Imran bertindak begini. Tapi pengakhirannya pasti akan membawa kehancuran kepada seseorang. Sama ada saya atau Imran, saya tak peduli. Sekarang saya perlu lindungi Sofia dulu." "Baiklah, saya akan bertolak sekarang. Beritahu saya lokasinya." Saya menghantar alamat rumah Usang yang Imran beritahu melalui mesej dan mula bersiap dengan berhati-hati. Tetapi pada saat itu, saya terdengar bunyi dari arah pintu depan. Bunyi seperti seseorang meletakkan sesuatu dengan perlahan di hadapan pintu. Apabila saya membuka pintu, terdapat sebuah pita video lama di situ. Di atasnya, dilekatkan sehelai kertas. "Tonton ini, dan kepingan terakhir teka-teki kebenaran akan lengkap." Saya mengambil pita itu dengan cermat dan memasukkannya ke dalam pemain video. Dengan bunyi desingan, video yang kabur bermula, dan tidak lama kemudian, wajah seorang lelaki memenuhi skrin. Dan lelaki itu mula bercakap, "Saya Choi Kyung Ho, dan cerita ini adalah amaran terakhir untuk awak." Wajah di skrin kelihatan sangat berbeza. Senyuman mesra yang dulu hilang, digantikan dengan wajah tanpa ekspresi, kedutan yang dalam, dan pandangan mata yang gelap. "Fauziah, kalau awak sedang menonton video ini, mungkin semua kepingan teka-teki sudah hampir lengkap. Saya tidak mati. Saya hanya hidup sambil memerhatikan awak." Mendengar itu, saya meremang. Hari awak laporkan polis datang, saya sudah pun tinggalkan kawasan itu, tapi selepas mendengar apa yang berlaku pada ibu saya, barulah saya memutuskan untuk mati dari dunia ini. Mata Hairul kelihatan bergetar. Saya pikir, awak boleh membenci saya, tapi ibu saya berbeza. Dia tidak pernah menyalahkan awak sampai ke akhir hayatnya. Itulah yang lebih menyakitkan. Saya merenung skrin sambil menangis tanpa suara. Dan Imran, anak saya, dia mengetahui semua kebenaran sejak kecil, datang mencari saya dan berkata, "Ayah, biar saya yang balas dendam." Saya takut mendengar kata-kata itu. Hairul menundukkan kepalanya, tapi saya tidak menghalangnya. "Fauziah, saya juga tidak mau awak hidup bahagia." Ketika itu, video terhenti dan dimainkan semula. Video ini dihantar secara otomatik. Saya sudah tiada lagi di dunia ini. Jadi, yang tinggal hanyalah awak, Imran, dan pilihan awak. Skrin perlahan-lahan menjadi gelap, dan kata-kata terakhir Hairul bergema. "Harga yang perlu dibayar karena mengabaikan kebenaran, sekarang awak akan tahu betapa besarnya." Apabila video itu tamat, saya terdiam untuk seketika. Mungkinkah semuanya sudah terlambat? Pikiran itu bermain di kepala saya. Tiba-tiba, Sofia membuka pintu biliknya. "Mak, cakap dengan siapa?" Saya segera mengesat air mata dan memeluk Sofia erat-erat. "Sofia, maafkan Mak, Mak baru sekarang berdepan dengan kebenaran." "Apa maksud Mak?" Saya memandang wajah Sofia dan menguatkan hati. "Kamu tak boleh rebah. Sekarang, kita berdua kena terus hidup." Sofia, dalam pelukan ibunya, kelihatan keliru. "Ada apa nih Mak? Kenapa macam nih?" Saya tidak dapat berkata apa-apa, hanya mampu memandangnya. Tetapi di dalam hati, saya sudah membuat keputusan. Sekarang giliran saya untuk bertindak. Petang itu, saya bertemu dengan Encik Yusuf sekali lagi. "Encik Yusuf, sekarang saya perlu dedahkan semuanya. Apapun rancangan Imran, saya mesti hentikannya." Encik Yusuf memandang saya seketika, kemudian mengangguk perlahan. "Kalau begitu, kita perlu dapatkan bukti itu. Kepingan terakhir teka-teki yang Hairul sebutkan mungkin masih ada di suatu tempat. Adakah ia di bilik Imran? Kemungkinan besar. Tempat terakhir yang dikongsi oleh Hairul dan Imran, atau mungkin ada petunjuk lain yang mereka sembunyikan." Malam itu, selepas memastikan Sofia keluar, saya senyap-senyap masuk ke bilik Imran. Lasi, almari, meja. Kemudian, di bawah tilam katil, saya menemui sebuah buku catatan lama. Di dalamnya penuh dengan tulisan tangan Imran. Kebenaran itu berat, tapi aku tak boleh lupa. Aku tak boleh lupa malam itu, melihat ibu menangis seorang diri di koridor hospital. "Sofia,
dia tidak bersalah, tetapi kewujudannya sahaja sudah cukup menyeksakan aku. Saya memeluk buku catatan itu dan menangis lama. Imran bukan sekadar mahu membalas dendam, dia sebenarnya telah mengurung dirinya dalam lingkaran penderitaan. Tiba-tiba, pintu terbuka dengan mengejut. Imran, "Mak, buat apa di sini?" Saya memegang buku catatan itu dan memandangnya tepat. "Imran, cukuplah. Saya paham perasaan kamu menulis buku ini. Dan penderitaan ibu kamu, sekarang saya juga paham." Imran terdiam seketika, kemudian menundukkan kepalanya. "Sudah terlambat. Saya sudah melintasi garisan yang tidak boleh diundur." "Tidak, belum terlambat. Masih ada Sofia. Kita semua masih hidup." Imran mengetap bibirnya, dan matanya mula berair. "Tapi Pak Cik, saya berbeza. Dia tak akan berhenti." Mendengar itu, saya sekali lagi rasa seram sejuk. "Apa maksud kamu? Adakah dia sedang mengancam Sofia sekarang?" Imran mengangguk perlahan. Dia telah merancang dendam ini lebih 20 tahun. Dan sekarang, dia datang untuk melaksanakan langkah terakhir. Kata-kata itu membuat saya rasa sesak nafas. "Jadi, Sofia dalam bahaya sekarang?" Imran berkata dengan suara yang perlahan dan bergetar, mungkin dia sudah berada di sisinya. Mendengar kata-kata Imran, pandangan saya menjadi gelap. Mungkin dia sudah berada di sisinya. Itu bukan sekadar amaran. Ia adalah jeritan terdesak yang menuntut tindakan segera. Saya mengeluarkan telepon dan menelepon Sofia. Tetapi hanya nada dering yang berbunyi, panggilan tidak dijawab. "Jangan. Tolonglah jawab, Sofia." Imran memegang saya. "Saya tahu di mana tempatnya. Tempat yang Pak Cik selalu bawa saya masa kecil. Kalau dia, pasti di sana." "Di mana? Beritahu saya di mana." Imran menarik nafas pendek dan menjawab, "Sebuah bangunan terbiar berhampiran pantai timur. Dulu gudang, sekarang tiada siapa guna. Dia kadang-kadang menghubungi saya dari sana. Kami terus bertolak dengan kereta. Dari Kuala Lumpur ke pantai timur, kami memandu tanpa henti selama beberapa jam. Sepanjang perjalanan, Imran tidak berkata apa-apa. Saya memegang stereng dengan erat, berdoa di dalam hati. "Tolonglah, Sofia." Dan pada pukul 3 pagi, kami tiba di lokasi tersebut. Dinding luar yang runtuh, pintu besi yang berkeriut, dan di dalam gudang yang gelap, kami menyalakan lampu suluh dan masuk ke dalam. Terdengar bunyi rintihan perlahan. "Mak, itu Sofia." Dia duduk di atas kerusi dengan tangan terikat, dan mulutnya ditutup dengan pita pelekat. "Sofia." Saya berlari, menanggalkan pita pelekat, dan membuka ikatan tali. Sofia menangis dan berkata, "Mak, kenapa jadi macam ni? Abang Imran kenapa?" Ketika itu, kedengaran bunyi tapak kaki lain di dalam gudang. Dari dalam kegelapan, seorang lelaki berjalan keluar. Lelaki pertengahan umur berkot kelabu dengan pandangan mata yang dingin. Akhirnya sampai juga, Puan Fauzia, Abang Khairul, Pak Cik Imran. Dia berjalan mengelilingi Sofia dengan tenang dan menyambung. Saya tak henti-henti kagum melihat betapa miripnya budak ni dengan awak. "Awak ni kenapa? Apa salah anak saya sampai awak kurung dia macam ni?" "Salah? Itu soalan yang patut awak tanya pada diri sendiri dulu. Kenapa awak hancurkan adik saya? Kenapa awak hancurkan keluarga kami?" Imran berkata dengan perlahan, "Cukup, Pak Cik, kita tamatkan semua nih." "Tamatkan? Kita belum mulakan apa-apa lagi." Lelaki itu tiba-tiba menghulurkan tangannya ke arah Sofia, dan pada saat itu, bang! Bunyi tembakan bergema. Darah memancut dari bahu lelaki itu, dan dia rebah. Imran, dengan pistol di tangan, berkata dengan suara bergetar, "Sofia, jangan." Selepas bunyi tembakan itu, gudang menjadi sunyi sepi. Pak Cik Imran terbaring di lantai sambil mengerang, dan Imran kaku memegang pistol. "Imran, letak pistol tuh. Semuanya dah berakhir." Saya mendekatinya perlahan-lahan, dan Imran mengangguk perlahan sambil meletakkan pistol. "Dia tak mati, kan?" Saya tembak bahunya, sengaja sipi. "Saya tak berniat nak membunuh." Suara Imran bergetar, dan air mata berlinangan di matanya. Tidak lama kemudian, polis tiba, dan gudang itu menjadi huru-hara. Abang Khairul dibawa ke hospital dengan ambulans, dan Imran ditahan oleh polis. Saya memeluk Sofia erat-erat sambil melihat semua itu berlaku. "Mak, Abang Imran selamatkan saya." Sofia berkata sambil teresak-esak. "Ya, dia telah melindungi kamu, anak itu." Beberapa hari kemudian, Imran ditahan reman, tetapi atas dasar mempertahankan diri, pengakuan, dan mangsa yang masih hidup,
dia menerima hukuman yang lebih ringan di mahkamah. Di mahkamah, Imran berkata, "Saya tidak berniat untuk mencederakan sesiapa. Saya hanya mahu melindungi orang yang saya sayang." Dan dia memberikan ucapan terakhir kepada saya, "Mak, sekarang baru saya faham apa itu keluarga sebenar. Walaupun sudah terlambat, terima kasih." Mendengar kata-kata itu, saya tidak dapat menahan air mata. Beberapa bulan kemudian, saya dan Sofia berpindah ke rumah baru. Rumah itu kecil tetapi mesra, dan saya sangat suka ruang tamu yang sentiasa disinari cahaya pagi. Kadang-kadang, surat dari Imran tiba, dan kami membalasnya. Tulisannya masih tulus, dan Sofia juga perlahan-lahan pulih. Suatu hari, Sofia bertanya kepada saya dengan berhati-hati, "Mak, suatu hari nanti, kita boleh maafkan Abang Imran tak?" Saya berpikir sejenak, kemudian menjawab, "Sofia, kemaafan kadangkala adalah pilihan terbaik yang boleh dibuat oleh orang yang masih hidup. Kita coba perlahan-lahan, ya." Di luar tingkap, cahaya matahari yang hangat memancar. Mungkin, musim yang baru sudah mulai berputik, walaupun hanya sedikit. Cinta kadangkala kembali sebagai dendam, dan kebenaran tersembunyi di tempat yang paling dekat. Di sebalik bunyi air yang mengalir dari celah pintu bilik mandi pada malam itu, sebenarnya bergema sebuah tragedi berusia 20 tahun. Dan kini, di rumah ini, tiada lagi orang yang mandi seorang diri. Tekan butang langgan untuk mendengar lebih banyak cerita menarik pada masa akan datang. Terima kasih.